Bila tak ada soalan, mesti tengok chat. Sorry, eh. Okay. So, this one. What the suitable value? Okay. So, apa kita boleh buat adalah apa? Suitable answer, right? Anybody? Anybody? Ah, type kat chat ni. Korang. Betul. Tembak je. Salah. Saya gelap lah. Saya nak tahu you all try ke tak tu. Idea dia tu. Okay, cuba try. Korang. 2, 4. Tadi tak boleh. Oh, tak boleh. Mana boleh. Dia mesti ayat yang bersesuaian. Apa yang kita cari bila kita modulus by 2? Apa niat kita sebenarnya bila kita modulus by 2 and kita check dia ada remainder ke tak? Okay. Ha, itu yang kita nak kena tahu. Ha, itu yang sepatutnya kita display. Kalau kita display X, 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 X. Macam apa X, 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 X? Wow, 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 wow. Apa sebenarnya kita cuba cari? Maksudnya kalau saya tukarkan nombor 200. Apa maksud nombor 200? Ada tak? Siapa? Yes, that's the answer. Okay. So maksudnya X, X, X ni when you modulus by 2. Tak boleh lah jawab orang Melayu, kena jawab orang putih. Eh? Sebab syllabus kita orang putih. Saya punya variable je saya pakai bahasa Melayu. Sebab saya nak pastikan. Okay. So when you answer this one. Okay? So you boleh katalah X, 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 X ni sesuai digantikan dengan C, C, N, even number. Okay. So sama juga dengan bawah. This is an odd number. Nampak tak? So kalau kat atas tu cari even, biasanya kat bawah saya cari odd. ODD, ODD. Wah, betul lah ODD. Okay. So Z. Yes. Janganlah share private. Share lah. Apa ni orang putih kata. Public, public. Bagi kawan boleh nampak. Okay. Saya try letak kat sini. Okay. So the last one. Anybody? Yang last one? Ada tak? Lagi satu. Last one. Anybody? Chat dah pernah sini. Tak ada. Dan ada? Siapa ada idea? Multiply. Alah tu. Kan dia bukan multiply. Kan dia membahagi. Okay. Multiply of 5. Oh, multiply of 5. Yes. Yes, yes. Saya terbaca by 5. Logik juga tu. Okay. Tapi biasanya, kita akan pakai istilah. Okay. Apa? Divisible. Right. Divisible by 5. Multiple of 5 ni pun boleh jugalah. Tapi dia jadi takut macam saya tadilah. Saya tu salah baca. Saya tu salah baca. Dia takut dia ada minus tu salah baca. Dia tu salah baca. Multiple multiplication of 5. So dia sebab kita membahagi. So kita tak tengok nombor tu boleh dibahagi. Kalau bahasa Melayu kita kata boleh dibahagi dengan 2 lah. Boleh dibahagi dengan 5. Okay. Apa eh? So simple je. Very easy. Yeah, ada soalan tak untuk yang ini? Okay. Hopefully you all try. Yeah. That's why some of you already had the idea how to answer that question. Good lah. Okay, anybody yang ada masalah untuk tracing? This one? Very simple. Ada tak? Anybody? Before we proceed? Tak ada. Okay, tak ada. So, kalau tak ada, saya sambung. Okay, the next one. Ada siapa yang dah cuba nak share? Dia nak tengok saya buat? Tolong lah share. Okay, kurang sikit. Write a program segment. Oh, dia kata program segment. Okay. Kalau kita buat program segment, problem dengan program segment sama ada 1-2-3 atau 1-1-6 lah. Kita tak boleh nak run. Program segment kalau 1-2-3 maksudnya you abaikan segala Al-Fatihah. Maksudnya hash include apa semua you boleh abaikan. You just focus dekat if else dia je. Tapi tak boleh lah macam tu kan. Macam mana you nak run. Okay. So sebab sebab penuh juga lah. So write a program to calculate and display the total yearly income of an employee which is calculated from his yearly income. Okay. His total salary and bonus. The user will be asked the monthly salary and year of.
Ah, this one is so easy. Okay. So why not kita try buat ikut standard tu. Sedang standard tu pun saya tak tahulah. Eh, try buat step by step. Okay. Hopefully it will be enough lah for 1 hour. Okay. So if you have any question, we stop me. Okay. Itu idea dia. Okay. Jangan tunggu ke potong je, cakap je. Tak faham ke, why ke. Okay. Nak bagi nama macam mana ke. Macam semalam ada yang tanya saya nak bagi nama ke. Nama ikut suka. As long as memenuhi 5-6 syarat tu. Tak start dengan number, tak ada symbol, tak ada reserve word, tak. Adalah tak ada space. Okay. Tak ada. Adalah syarat tu. Tak redundant and case. Okay. So this one. Okay. Eh, kat mana lah sebelum ni? So design. Sekejap eh. So kena display juga ke guna teks. Maksud kena guna teks. Oh, which question am I doing? Question 4B. Question 4B ya. Question. Yang soalan final ada tu. Question 4B. 4B. Kena display juga guna teks. What do you mean by kena display juga guna teks? Kenapa saya buka word? Oh, okay. Sebab saya nak buat ni maksudnya. Oh, lengkap lah. Maksudnya saya nak tunjukkan step 1, apa tu namanya? How do you do analysis table, kan? Saya juga belajar dalam 1-2-3. Analysis table, and then kita try buat flowchart dia, and also the pseudocode, okay? And then kita try buat... Apa lagi kita nak buat? And then baru kita buat coding je lah. Tapi coding kita pakai Alice sahaja lah. Okay? Kalau ada masa, baru kita compilekan dengan 1-2. Okay? A12611. Okay. So soalan yang final lah. Dia pun lupa nombor soalan ni. This the question. Salah. Soalan final. Okay. Can you show the technique using that? Oh, no problem. Kalau if we have ample time, no problem. Masalah. Eh, so, saya katalah kalau tempat, saya tunjuk. Kalau tidak, dia buat, dia tunjuk lah. Kan? Tak susah pun. Eh? For double dot, oh, this is Python. This is, oh, that the one. The one. Okay, yeah, so question. Okay. This is good. Good lah. Okay. Kita nampak soalan buah pun. Kita nampak makan hari buah pun. So the first one, yeah, macam kita buat analisis. Kita buat ni biasa anything we want to do kita akan buat. Saya sebut pun tengok kat soalan ni. Save. December 2000. 1, 2, 3.
Letak kat mana lah. Dan helix. Hilang helix. Helix. Banyak projek. Boleh lah. So, tak kisah mana-mana subjek pun sama kan konsep dia. Kita masih lagi berpegang kepada PD. Obligasi program development AI. So, PDLC rasanya step one. Step one always start with the the result of analysis. Biasanya kita akan dapat analysis table lah. So, analysis table, okay, kalau biasa dia akan tanya analysis table, kadang-kadang dia tak sebut analysis table. Okay. Soalan you all kan? Dia akan kata analyze what is the input, the process and the output. Dia tak contoh dia. Ini macam ni. Identify the input, process and output. Okay. So, biasa soalan macam ni lah. So, sebenarnya apa yang dia nak kita tunjuk analysis table. Okay. So, for this question, kita buat lah. Cuma saya suka buat lengkap. Maksudnya saya suka tambahkan declaration. Kenapa saya suka tambah macam you all pernah tengok lah. Declaration sebab nanti bila kita buat untuk yang lain, dia akan sama. Maksudnya ada declaration, input dia, ada output dia, dan ada first one. Okay, so declaration. Soalan ni pula. Ada soalan saya. Okay. So basically, okay. Kita try tengok dulu. Yang saya ingat tadi, dia kata kena insert monthly. Monthly. Kita pasal pakai bahasa Melayu. Bahasa orang putih. Yeah, sebab nak bagi tag dengan ni kan. Year service. Okay. And then based on that, baru kita akan dapatkan. So output dia can be everything lah. Okay. The process. Okay. So process dulu. Process dulu. Output sebenarnya bergantung pada kita lah. Tapi katakanlah kalau saya nak display semua, dia semua tak buat salah kan. Kita balik semua. Lagi apa? Bonus pun kita nak display. Okay. Bonus. Then total salary. Okay, total salary. Okay. Boleh lah. Salary juga. Total salary dulu. Dah dapat yang tu calculate from historic yearly income. So in the end, kita nak display. Yearly. Okay. So maksudnya apa yang kita nak cari? Tiga benda yang kita tak ada ni. Okay. So apa yang kita kena declare? Semua sekali. So declaration paling mudah. Kita pakailah semuanya. Okay. Saya rasa boleh cik. Okay. How to zoom. How to zoom. Okay. So this one. Okay, put a double here. Boleh buat? Taklah dulu.
ada masalah. Eh, saya suka buat dia lengkap pun. Kita buatlah lengkap yang boleh. Nak lagi lengkap lagi nanti kan? Ini tu soalan. Tukarkan dia kepada 25 lah. Kepada konsol. Oh, ada satu nama. Tapi tak apa. Dia tarik yang ini. Dah. Tak. Jom. Lepas tu. Ni. Mungkin kita belajar menggunakan word. Sedih lah. Itu dah suka. Itu kita keluar yang atas lah. Okay. Tight lah. Okay. So, I like this one. Set up. Okay. Apa eh? So, lengkap lah analisis table tu. Oh, cuma proses kita tak lengkap lagi. Alamak eh. Lupa. So, this one is to read at just. Okay. Sedikit smaller ya. Okay. Kenapa yang ni buat yang ni tak buat? Boleh. Kau boleh puas lagi ni. Fair pula dia lagi tu. Lupa ke dia? Oh boleh. Boleh. Tepuk dulu. Okay. Tepuk sikit luar kat sini ya. Okay. So how are we going to calculate our salary? So salary simple je. Salary, total salary sama dengan monthly salary. Apalah sekejap lagi lah. Harap dengan 12. Kan? Itu senang. Okay. And then, yang susahnya adalah 5 bonus. Okay. So, bonus kita. Okay. So bonus kita sama dengan. Tak ada sama. So bonus kita adalah berdasarkan kita punya. Okay. So, kita buat if style sudoku eh. Okay. Kita pakai macam ni. So yang ni kita kena adjust lah. So, if dia betul lupa style. Okay. Year of service. Year service. Okay. More than 10 years. More eh. Less than 10 years. So more than 0 lah. Yeah, 0 lah. Dia laku kan? Tak juga. More or equal lah. Katakan dia kosong tahun ketiga kan. Baru daftar lah kan. So, maybe dia still layak kan. Just like kita nak jaga zero tu yang penting. Soalan zero. Less than 6. So, kita letak kat 3 lah. Okay. So, kalau sudu code, kita biasa gunakan ayat macam ni. Nampak tak? So, E. Dia dah jadi macam BB. Okay. So, kat sini baru kita dapatkan bonus. So our bonus is equal to set room ni je tak ada calculate. So apa yang kita kena design adalah the repetition. Okay. So kalau you buat macam ni, apa you buat? You buat 3 set of if. Okay. So sebenarnya kita nak buat satu set of if je. So kita kena combinekan dulu kan. So else if is either 3 and oh sorry, year of service patutnya IN. Okay. Logik tahun ni ada setengah-setengah. Okay. So this one less than 5. Oh no. Less than 6. Okay. Nampak ya? Dia trick kita kat situ lah. Okay. Then this one should be more or equal to 6. And then less or equal to. Oh, okay. Kita pakai less equal lah. Less or equal to 5. Okay. So more than 6. Less or equal to. Sebenarnya tak kisah. As long as syarat kita betul. Then more than 10. So ini kita buang semua. Okay. More pun saya buang. Okay. So barulah kita setkan dia punya. Berapa. So this one 500. Then 800. 1,000 plus. Okay. So based on this, barulah kita boleh dapatkan kita punya income untuk total salary plus kita. Nah, ya, buat. Ini sistem baru.
So kalau ikut soalan yang depan tadi, identify tak apa-apa tu kan. So ini sahajalah yang guna. Okay. Tapi saya tambahkan yang ini supaya senang untuk kita buat segala-gala kerja kita sempat. Okay. So any question for this one? Hopefully tak ada. Very simple, very straightforward. Okay. So when you did this, so kerja kita jadi senang lah untuk step 2 kan. Okay. So for step 2. So step 2 apa kita nak buat? Kita nak buat the design. So masa kita design ni, kita nak design. So biasanya masa design ni kita akan pakai dua cara. Okay. So satu kita akan pakai to the code, satu kita akan pakai. Okay. Sebut pun susah eh. Okay. So sudo code. Kan dah senang. Bila kita dah ada the chart just now kan. The table just now. So what we need to do is just copy. Okay. Copy sekali dengan atas lah. Di atas. Di bawah. Senang untuk. Okay. Tapi awak tak boleh lah. Copy paste lah dalam final. Apa tu? Saya bukan copy paste dalam final. So your input list. Tadi silap saya tak buat merah kan. Oh, apa? Oh, okey. Salah. Tak tahu. Okey. So, ni buatlah. Okay. Oh, boleh. Oh, saya terlupa tukar di sana. Sorry, sorry. Sorry. Okay, kita datang balik sini. Else. Okay. Else. Else this. Kita tambahkan lagi satu lah. So katakan kalau dia salah masuk. Okay. Salah masuk 0 ke apa kan. So kat sini to be safe kita just buat formula. Okay. Oh lupa yang lain tu. One to be safe. Okay. Okay fine. Oh, saya nak ni merah-merah. Oh, kena klik merah. Eh, apa? Senang. Oh, sempat. Okay, so this one. Okay. So, after this, baru kita dapatkan dia dulu lah. Alah, kan kena buat balik ni lah. Oh. So lastly the output. Okay. Alah, textbook. Okay. Alah tak muat. Okay, tak apa. Kita cek dalam phone. Oh. Okay. Bukan. Okay. Okay. This one. Dan dia pun suruh. Semua yang kita berkata formula. Kan nak buat? Okay. And then baru kita tambah-tambahkan. So untuk input, biasanya saya gunakan istilah get lah. Okay. Get tu maksudnya dia ada from dia lah. Kan? Okay. Correct ni mungkin lah kita buat. Okay. So yang ini tak ada apa. Ni kita boleh pakai istilah. Display. Ataupun plain satu. Okay. Habis saya buat satu je. Buat satu dan dia tu. Saya juga buat yang lain. Okay. Saya tak keluar. Okay. Nanti. Okay. Alah.
soalan tak untuk sudokod? Sudokod tak ada lah. So ni sudokod mesti untuk 1-6 lah. Untuk 1-6 sudokod dia lain sikit. Kena cerita dengan lebih sikit. The wolf will turn to the right. Then, tapi cara penulisan dia sama. Yang paling penting bila buat sudokod ataupun nama istilah dia. Zaman 1-6 saya lupa lah istilah dia. Jadi istilah yang kita pakai lah. Storytelling something. So, nanti kita try tengok dia punya soalan eh. So, 1-1. Lepas dah ada istilah dia, kita tengok. Kita berikan dan kita mula. Haa, okay, cantik lah. Okay, eh? Ada tak soalan untuk sudokod? Anybody, any question? Tak ada? So, saya proceed. Dapat tak? So, senang tak? Daripada declare tu tak wajib. Okay. Declare ada banyak cara. Ini cara paling kemas. Kalau you rasa nak malas, boleh lah. Kan? Buat macam ni. Okay. Tapi ni pun tak cukup malas. Okay. Kalau nak ultra malas, you boleh declare macam ni. Untuk 1-6 eh. Untuk 1-6, you boleh declare macam ni eh. This is valid declaration. So, terpulang lah. You nak letak assignment statement ke tak ke, terpulang. Okay. So, you boleh declare macam ni. Sama ada letak, tak letak ataupun nak declare sekaligus sebab semua double kan. Okay. If buat display masih ke boleh? Boleh lah. Boleh. Saya rasa boleh. Tak ada masalah. Tapi kenapa saya buat macam ni? Sebab kan saya buat, bila you buat dalam analysis table ni takkan buat dia sekali. Sebab nanti orang confused. Okay. Tapi kalau dalam ni, saya rasa tak ada masalah. Patutnya boleh. You make your sudokod shorter. Boleh. Dan orang lain. Pada saya tak ada masalah. No problem. Kecuali kalau dia bagi ayat penuh sebab at least punya sudokod kita punya lain sikit. Sebab kita punya story textual sudokod. Textual. Dan itulah soalan ni. But don't worry. Kita tengok. Okay. Anybody? Any question for this one? Lagi? Ada? Tak ada? Tak ada eh? So the next one. Yang ni mana-mana subjek. The next one. Go check. Mana-mana subjek sama lah. Flowchart. Oh, patut saya scroll chart kat bawah. Nampak crowded. Boleh? So, saya biarkan macam ni. So, flowchart. Flowchart simple lah. Flowchart simple macam apa-apa. Saya boleh buka. Bukan drawing. Check. Diagram.net. Check. So yang ini So bila dah ada semua macam tadi dalam flowchart kita, dalam analysis table kita kan, dah ada cantik macam tu, senanglah untuk kita buat flowchart. So go check sama je. So the first one, saya agak kecil dengan dia. So go check start dengan start. Saya tutup dulu. Saya tutup dah. Dah baru dia buat eh. Edit start. Start edit data. Dah.
Tak je. Ya. Okey. Baik. Kita start. Kita start lah. Yeah. So, after kita start, the first thing biasa kita buat. Tengah lah. Kita buka sikit tu. So, rectangle the first one, apa kita buat? Kita just copy our declaration. Buat escape. Kita jauh. Oh, sebab kita tekan. Kenapa dia? Lari. Okay. First one. Ni saya nak adjust dia maybe. Zoom. Zoom in. Zoom in, control, tambah. Oh, dia pakai ni browser ni tu. Where is it? Nanti, oh ini kat sini scroll. Tak apa, saya cantikkan dulu ni. Saya nak masuk ke teks ni. Tak apa, baru tinggalkan. Berhati terus. Macam ni. Oh, tu kat bawah. Kita telik-telik tu kan. Nice. Kita rapatkan dulu. Haa, kan dah rapat tu. Apa? Okay. Oh, sebab ni tu. Eh? Okay. Okay, okay. Nice lah. Eh, mana dia hilang? Tak ada kan? Dengan ini apa kita nak buat dengan this one? Nah. Ini saya nak edit lah. Ini tak. Dia okey. Oh. Pandai aku. Okay. So this one double double double. Kita pulangkan balik double double. Supaya senang sikit nak baca. Sebab tu saya tak suka capur bila bikin. Bila nak edit eh. Bila macam nampak macam payah lah. Okay. So but it's up to you. Kalau nak jemak ruang ke. Okay. Hello. Mengalir ke nak edit. Sebaran je kemudian. Bonus. Double je dah ada. Ya. Alah. Bonus. Okay. Akhirnya ada progress. Okay, siap. Tak ada declaration kita. Ya. Okay, nice. Okay. So declaration kita settle. So after declaration kita boleh buat dia punya input. So input kita boleh pakai, kita bukan boleh pakai, memang kita pakai pun. Kita pakai this one. Error. Okay. So input kita tak ada banyak, ada dua je. Jadi sama lah. Nak maintainkan ni. Kita kena edit. Sebab dia edit. Dia jauh sangat. Eh, bawah pula jauh. Dia nantuk. Boleh naik lagi. Ya? Kita ke bawah kalah. Okay. Eh, cantik. Kita dah ada input. Okay. Dan kita gunakan continue. To be. Eh, so. Dan ni saya membesarkan. Dia lagi. One. Try dia punya center. Nantik. Dia punya center. And then kita gunakan kita punya semester. Let's see.
collector ni kita label kata. Kalau nak label lain pun boleh. Labelkan katakan apa? A. A juga. Ini N ya. Continue kan. C satu. Boleh. B satu. Kalau kita soalan B kan. A je kan. So yang penting adalah label dia kena. Janganlah B1 tiba-tiba B2. Mesti orang tanya, macam mana B1 boleh pergi B2? B1 mesti pergi dah betul. Okay. Then, cuma untuk if else ni. Untuk if else. Untuk if else ni lah. Okay. So, untuk yang ini, kita pindahkan. Okay, kalau tadi ya. Nampak, eh? So, ini saya galakkan lah. Sebab untuk menjimatkan ruang. So, saya galakkan. Ini kita pindahkan ke. Apa ni kita pindahkan ke bawah supaya kita tak perlu buat that bracket dua, that apa tu, offset box tu dua kan. Ya. Yeah. Tak ada apalah. Tiga. Sebab dia tak mengganggu the logic sequence eh. So the first one kita try cater untuk kita punya if. Okay. So if else cerita dia, okay, let's recap. So if maksudnya bila dia masuk sahaja this one, okay, cerita dia jadi if. Okay, bila you press from here, ini saya punya error. Okay. Bila you masuk ke sini, dia jadi if. Itu cerita dia. Okay. And then apa dia buat? Kat sini dia nak check. Oh, wah. Panjang pula dia punya condition. Kita sebab sebab besar lah kot. Condition panjang. Okay. Okay. Nampak macam boleh buat. Kita kena usahakan. Try tengok ya. Kenapa tak nak kat center lah? Eh? Tak ada pilihan. Okay. So, masuk. Ini pastinya dah muat lah. Tapi sebab kita mungkin terlebih. How are we going to that? Itu. Okay. Ah, tak mahu juga. Boleh lah. Sini kan. Alah. Okay. So, number of service more than or equal to 0 and then less than 3. Okay. So, kalau ini yang berlaku, kita tambahkan. So, kat sini apa kita nak kata? So, kat sini lah kita akan type body. So, so kalau if yang bucu atas ni if true, what happen? So ni cerita dia kalau dia betul lah, so what happen? So label dia kat sini if. Ini masuk text. So kita boleh masukkan kat sini label dia. Okay. Tengah-tengah pula. Pula. Okay. And then maksudnya kalau dia ke bawah. Itu yang jadi tau. Okay. So maksudnya ini kalau betul, kalau dia salah, bucu ni, kalau bucu atas ni nama dia if, bucu bawah nama dia. So bila bucu atas bertemu dengan, bila bucu atas bertemu dengan bucu bawah, tu yang jadi else if. Nampak? Else if. Okay. So yang label yang untuk yang ini, dia akan jadi. Pun F lah. Okay. Okay. Empat cantik. Okay. So this one sama. So yang ini apa kita nak buat? Kita nak sign lah. Okay. Okay. Let's go. Okay. This one. Nilai berapa ni? 1, 2. Kalau benda ni kena sabar je. 1, 2, 3, 4, 5. Yes, boleh. Okay, teruskan. Teruskan.
Okey. Boleh ke? Tak boleh. Okey. Kita cakap lagi. Saya senang. Sekejap. Okey. Ya, cerita. Untuk sementara. Okay. So, apa kita kena tukar? Kena tukar dia punya condition. 0 to 3. And then this one kita kata more or equal to 3. Okay. Then less or equal. Less or equal to 1. Then the next one, more or equal to 6. Less or equal to 10. And the last one, as long as more than, oh, the last one more than 10. Okay. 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 So dia punya bonus set berbeza. 150. One will be 500. One. 500. And this one will be 100. And the last one should be 1,000. Saya ingat soalan dia apa. Okay. Tak kisahlah. Eh, baik. Lagi satu yang kita kena kata. Okay. Ada soalan tak dekat ni? Ini question so far. Okay. Ada soalan dekat ni? Jadi, want to ask. Ada. So, yang ni akan ditanyalah nanti dalam dia punya 1 to 6 ataupun dalam on. Okay. So, kita kecil lah sikit view dia. Okay. So, kecil sangat. Kenapa saya kecilkan? Sebab saya nak tunjukkan one. Okay. So kalau ni tengok this one, dia tergantung. Pak, lepas sign apa nak buat? Lepas berarti 500, lepas kata 800, atas. Maksudnya kosong eh. Termasuklah bila kita kata kosong. So apa yang kita nak buat lepas tu sebenarnya kita nak continue kan? Kita nak continue lagi sebenarnya. Okay. Untuk nanti ada. Pun nak sini-sini. Straight to dot ni. Okay. So maksudnya kalau kita nak continue. Okay. So apa kita boleh buat adalah kita gunakan continue. Okay. Kita boleh continue kat sini. Tak ada continue kat sini. Okay. Tak apa. Pergi sana. Okay. Kita nak buat. Besar lagi. Okay. I will just take my hand here. Okay. Saya nak tunjukkan dia tergantung tu sebab tu. Yeah. Okay. So this one. Okay. So apa kita buat? Oh tak cantik pula kan? Okay. One. Okay. So kita nak ke continue ni. Takkan. Kalau kita buat macam ni. Maksudnya bonus 0 sahaja yang akan pergi ke continue. Okay. Tapi sebenarnya kita bukan nak bonus 0 yang pergi ke continue. Kita nak semua. Semua benda. Semua result. In the end, pergi ke continue. Tak kisah mana-mana result yang kita. Okay, itu idea dia. Okay. So, bolehlah, ini dulu ni. Okay. So, maksudnya mana-mana result kita dapat, kita nak dia pergi ke continue. So, knowing that, dia senang. Okay. So, kalau kita dah decide macam tu, maksudnya daripada sini. Kita boleh continuekan dia ke. Sebab so tak kisah siapa-siapa pun akan. Ada orang tak suka buat macam ni eh. Dia suka buat bawah sikit. Kenapa dia suka buat bawah sikit? Sebab dia tak nak nampak macam garis ni nanti. Dia boleh pergi direct. Dia nak semua orang pun connected kepada. Dia orang suka. Saya lah orang tu. Maksudnya dia nampak macam semua orang setaraf lah. Tak ada macam ada seorang ada direct. Okay. So tak kisah mana-mana. In the end semuanya akan pergi ke continue. Kita kena tukar nama dia. Continue B. Okay. So kat continue B2 ni apa kita nak buat? Kita decide lah apa kita nak buat. Yeah, program kita. Okay. So apa kita boleh buat? Lagi satu. Dia tak boleh besar.
So yang ini apa dia nak buat? Oh yang ni kena tengah. Jadi kita adjust eh. Dua. Mungkin kita nak adjust kan di akses yang akan. Dua tak ada. Okay. Ini masih lagi part of power. Kalau boleh jadi tempat. So the first process is kita cari total salary untuk monthly salary and the next one is yearly salary sama dengan total salary harapkan siap tu. Okay. Itu biasa letak semicolon. Sebenarnya dalam sudut ke dalam flowchart tu tak wajib ya letak semicolon. Tak ada masalah yang letak tu tak letak. Saya suka letak sebab saya suka copy paste benda yang sama sampailah dia jadi. Okay. So dah siap kita punya proses. Okay. So lepas ada proses ni baru kita sambung dengan kita punya final one. Jangan lupa lah. Ya, yang bermula pasti akan berpasti. Okay. So, apa lagi? Tinggal drag-drag lah. Yeah. So, kalau kita pakai software-software macam ni, senang lah hidup. So, kenalkan sebab nanti kita ada projek eh, lepas raya. So. Okay. Dalam. Ini kita dapatkan sedikit. Kita letak seseorang yang di sana. Ini kita dapatkan. Eh? Ya tu. Alah. Ini sama. Hari dia muat. Okay. Dah hari lah. Aku di bawah. B1 B1 cantik. Continue B2 B2 cantik. Ada masalah eh. Ini macam bazir ruang eh. Sikitlah. Lepas tu buat sesuatu eh. Nah, kali betul kat bawah. Dia kan bazir ruang kat sini. Dia bazir ruang kat bawah. Dia tak defect. Ada efek kat sini. So dapat kita maintain kat atas sikit. So tak ada lagi. Okay. Ah, tak cantik double arrow ni. So tak ada dulu sini. So dia tak ada. Okay, so file. Include a copy of my diagram. Transparent background. Okay lah, okay je. Kita keluar dulu. So, patut saya buat. Buat S. Nak copy, send to. Ini lah kot kan?
That's a bit wrong. So into my device. Oh, patutnya tak boleh lah background dia. Background dia kena putih. Eh. Kena export sekali. Tak boleh transparent. Sebab kalau saya biarkan transparent, dia punya tulisan true false tu tak nampak sangat. Dia export semua ke export set? Kita takut sebab kita tak selesai. Alamak. Ini. Ini saya boleh haruskan dengan semua ini. Okay. File. Port. Jadi. File. Ini selection only. Export. Ini. Kurungan satu. Bolehlah. Ya. Yeah. Baik, kita masukkan balik sini. Tekan dulu. Set. Ya. Yeah. Sekarang ni. Ya. Tu dah okey. Oh, dah okey sangat. Ni lah cuba kita lagi. Okey. Any question about flowchart? So akhirnya kita sampai ke ketiga. Jadi kita panggil flowchart. Thank you. Ada orang panggil sebut maintenance dengan implementation saya tak malah. Okay, so tu je kita fokus je lah. Ini dua. Saya letak dua karakter. Karakter-karakter. Biasa. Jangan nampak kenapa saya suka dua karakter ni. Sebab dia paling dekat. Kita tengok, kita apa, buka je tu nampak dua orang ni. Kita cari yang lain. Sebab ni tak ada menu apa semua, so senang lah. So the first one macam biasa lah. Buat semua do together. Okay. So do together. Then face target. Again to face target to woof. Then woof then target to woof. Okay. So nak dapatkan jarak. Okay. So jarak. Terus dua, okay,
jarak can be decimal number, decimal number. So jarak dapat daripada siapa? Anyone of apa ni? Salah daripada salah seorang from any of the character. Get distance to betul-betul alien to Wolf. Okay. So based on this result, apa kita nak dia buat adalah kita nak dia bahagi dengan okay, kosong dua jarak. So kita nak gerak setengah je dua-dua kan. Okay. And then lain daripada tu, kita nak dia stop dalam jarak 0.5. Sebab 0.5 dia jadi cantik lah tu. Tambah lagi math. Time is going to minus with 0. Okay. So do together lagi. But this time what we want the character to do is move forward. Move towards target. Okay. Move towards target. Target is wolf. The distance will be jarak antara. And dia ada. Simple je. Okay. Tapi saya still buat macam ni sebab kita still saja on 1, 6. Okay. So, 5, 6, 10. Ini saya selalu lupa eh. Kerana saya namingkan file. And last class is on address. Okay. 540. Sudah, right, one, ten, okay, siap, okay, sudah so, siap. Okay, so as usual, we try follow 1 to 6 juga. Okay, 1 to 6 to follow our new study. D, K, L, A. So simple je. Eh? Comment. Ini banyaklah pula yang ini. 1, 2, 3, 4, 5. So the first one kita balikkan eh. Boleh tak terlupa eh. So number. So the first one kita declare. Year. Okay. Then put that to 0. And then double. Okay. Variable. Okay. Untuk declare itu. Okay. Semua number 1, 3. So bila dalam at least tak ada cara lain lah. Buat satu. Number total saya. Dan memang tu waktu dia gunakan at least untuk belajar apa ni tu lah. Okay. Tak ada pilihan. And the last one will be total. Okay. Easy. Oh sorry. Year ni usap. Total seller ni tak boleh pakai sebab dah pakai tadi. Okay. So all the rules dia tak boleh. Okay. So untuk input kita tambah yang akan tanya adalah wolf lah. Kita tanya monthly salary. So buat what is your monthly salary. Kita maintain 1 to 6 kan. Eh, 1, 2, 3, 1, 1, 6. So, alien akan jawab. So, alien akan jawab, dia akan simpan jawapan. So, guna kad sign. Dia simpan jawapan dekat monkey. So, alien akan jawab. Dan kita monkey salary. Get double. Dan kita dapatkan ada soalan tak? Kan. Ha. Ini yang saya risau. Bila saya buat macam ni tak ada siapa nak stop. Okey. Saya boleh buat. Boleh buat alhamdulillah. Okey. Boleh buat saya stop. Tak ada yang boleh. Okey. Ada soalan tak? Kalau ada please stop ni. Ada nanti dah habis nanti baru nak start dia soalan. Okey.
So kat sini masukkanlah. My monthly salary is TikTok ni. Ada tak? Jadi number eh monthly buat copy. Ini copy this one and copy. So, ini pula tu. How long have you been working here? Dekat sini kita boleh kata lah. Kalau nanti kita nak update yearly ni, kita boleh tahu tak? Okay. Yang lain tak duduk, dia seorang je dia duduk. Dengan ini maksudnya Wolf akan assign juga lah kepada year service Wolf pula alien lah kan. Alien dia akan jawab based on the integer. Okay. So tu jadual. Okay. So, untuk proses, kita ikutnya kita punya proses. Okay. Ada soalan tak? Oh, tolonglah ada. Kalau tak ada, tolonglah. Okay. Itu je lah yang saya boleh harapkan. Okay. So, proses. Okay. So, the first one kita buat if lah. Susah. Okay. So, if, kita katakan true dulu. So, the first condition, if year of service, and decimal number, is more or equal to, year of service, right? Where is it? Year of service. Oh, this is decimal. Year of service is more or equal to. Okay. Then kita tambahkan n. And year of service is less than 3. So, year of service is less than 3. Okay. So, apa kita nak buat kat sini? Kita tak tahu. Oh, nampak saya juga faham kan. So, saya akan skip lah. Okay. So, kita just letakkan lagi lah. Nampak? So, cerita jadi, if, kalau kita letakkan luar, dia ada dua set of if. Nampak? Apa maksud set-set? Dia terpisah kan? Okay. So, bila kita letak dalam ni, dia jadi if, if, else if. So, kita just menyatukan this condition. Saja or equal to 3. Okay. This one kita tukarkan. Akan berikutnya less or equal to year of service less or equal to. Okay. Dengan ini akan jadi okay. Dan kita buat kita drag lagi copy lagi okay. Masuk okay. So kalau kita letak kat luar tu dia jadi nested tu ni jadi di dalam lagi. Jadi E, L, E. So L, E lagi. Okay. So this one more than 6. Okay. And this one less than 10. And this one. Okay. Now kita remove lagi. And this one, finally, long as more than. Kita nak more. More ada equal tak ada. More than. This. Okay. Yang ini dia akan dapat. Okay. So the last one. Ini kita sayangkan dia kepada sama
this one siap. And the process. Oh, ada lagi. Sorry. So, aside from this, apa lagi yang kita nak kira? Apa yang kita nak kira adalah daily income. So, what is daily income? Daily income is monthly salary. Okay. Multiply. Okay. Multiply with. And then, oh, sorry. Daily income. Thanks from. Jadi tengok soalan. Eh. Total salary dulu. Total salary dulu sama dengan monthly salary darab dengan bulan. Okey. Alamak, dah selajak. And then last one, okey. Yearly income sama dengan total salary tambahkan dengan bonus. Ya. Okey. Dan kita buat dulu ya. So, ada berapa benda nak display 5. Ya, output. So output saya tak buatlah dia bercakap-cakap tu. Tak buatlah. Saya terus display dekat text edit. Okey. So, where is my text edit? Why? Ada takkan kepada merah. Kemudian tak ada. Selesai. Dan X dulu. Should be. Okay. Y. Boleh dia tak tu? Boleh lah kot. Satu banyak. Boleh lah. Okay. Tu kosong lagi tu. Then. Dia tak tu. Okay. So, this one pun, right? X kita ni pun. Dan Y kita satu. Waktu. 1.5 lebih 2. 1.5 lah ke depan. Ya. Sama. Dia dah hilang. Boleh lah kan nampak dah hilang. Okay. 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 Dia dah start hilang-hilang. Saya ingin memori dah nak penuh tu. Oh, puluh. Tu terlalu rapat. Enough. Okay, so alah.
Kalau nak senang tak nak setting apa-apa, awal-awal set je opacity dia sebab dia pun boleh juga. Lepas kita dah setting ni kan, we just take away set opacity for dia. Tambah apa-apa kat coding pun boleh juga. Okay. Alright. Keren tak nampak apa-apa lah. Okay, siap ya kawan. Untuk edit code. Jelas ni kita nak buat, kita buat dalam tu together lah. Text value, mana text ni? So, kita boleh katakan kat sini. Kita untuk text 1 1 2 2 nah, ini adalah nama dia kita tekankan dengan full number. Ini semua berkaitan dengan duit. And then total salary. Total salary. Ini juga. And then ini. Part akan jadi. Satu yang kedua dah set together. Buat lagi satu bit together. Ni simple dia. Dia nak set semua opacity back to. Back to one. Opacity of who. Okay. Ni set color. Back to. Dia seperti lah. Back to. Back mana tu? Ini kita buat pun tak tahu dah banyak ke topi. So, okay. So, yang ni apa kita buat? Kalau ada topi banyak-banyak, di soft je. So, dia buang lah. Kita start kan. One. Okay. Two. Three. Okay. Kita buang lah. Yang buang. Buang eh. Alien dengan Alien dengan ini kita dikatakan kepada okay. Semua dalam B together okay. So, baiklah simple lah okay. Salary katakan dan kita ambil dan dah pergi. Kenapa dia tak keluar sekali? So bonus betul. 1000 darat ni betul. Hasil tambah nampak betul kan. Dia besar sangat. Okay. Kecil sangat kan. Tak ni pula kan. Apa nama ni? Okay. Tak ada lah. Okay. Lagi kita nak buat. Ha, kenapa dia tak keluar sekali? Oh sebab ada kat sini. Kan tiba-tiba ada kat sini set opacity to 1 kan. Dia set dulu. Kita buang. Okay. Dan kita kasih ni. Ini pun kita boleh lah.
tukar ke mana lagi dah paling kecil. Itulah biarlah dia. Okey. So, kalau kita tak nak detail tak, tak apa, tak ada masalah. Okay. Cuma bila projek nanti memang kena ada. Dia kena bercakap dan juga kena detail pasal tak sama. Dia tengok arahan projek. Eh. Dia saya tahu. Sebab saya try itu. Okey. Okey. So, tu je. So, nak saya sambung si kelas-kelas tu tak? Itu soalan je. Sebab akan ambil sikit lah masa you all. Saya sambung si kelas-kelas tu tak? Sebab sebenarnya kalau kita habis pun buat lebih. Sebab berlaku pun saya tak tahu. So, nak sambung ke tak si kelas-kelas? So, you all okay? Okay, masak-masak. Minit untuk fikir. Anybody? Nak sambung ke tak? Nak sambung ke tak? Tak kisah. Ini kita boleh tanya dulu. Next week. Next week kita nak buat soalan lagi satu. Tak berol. Itu juga boleh tanya lecturer waktu tu. Okay. So it's okay. Siapa yang nak log out boleh log out lah. Okay. Siapa yang nak tengok, tengok. After all saya akan kita buat lah. Just copy paste. Okay. So don't forget to put in your attendance. So see you all next class. Salam. Okay. Untuk siapa yang nak keluar, yang nak pergi pasar Ramadan ke apa kan. Okay. So don't worry. Okay. Please go out. Okay. Time. Don't worry. Okay. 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 So, siapa nak keluar boleh keluar. Boleh. Okay. Tak ada apa. Senang je nak tukar. Kali kelas-kelas lagi senang daripada elu. Sebab kita dah buat dia cantik. Cantik kan. Macam ni kan. Eh. Macam ni kan dah cantik kan. Eh. Tak kena lah buat Al-Fatihah je dulu kan. Eh. Ni pada saya letak je lah sebab you tak tahu bila you perlukan. Tak wajib letak eh yang bawah-bawah ni kalau you tak pakai. Tapi pada saya letak saya kerman, ini paling basic. Ya yeah, saya. Yang the second one tu untuk apa, sir? The second one. I.O. money. Yes. I.O. manipulation. Ha, untuk manipulation of console. Okay. I.O. stream tu, input output stream tu untuk you gunakan function cout, cin dengan nline kat dalam console. Kat console, kat benda ni tab. Okay. I.O. manipulation ni, okay, dia biasanya kita gunakan untuk control macam mana kita keluarkan output kita. Okay. So by right, bila kita dalam C++, bila you display output, kalau nombor tu katakan 16, apa tu 100, RM160. Okay. Value duit lah. Tapi dia genap. Maksudnya .00. Okay. So .00 tu, dia takkan showkan awal 0. Maksudnya macam ni lah. Sekejap ya, saya tunjuk. Okay. Apa kegunaan dia. So, declaration. Okay. Sir, tak pakai using namespace ke? Haa, pakai. Dia terlupa kan tu. Good. Okay. Saya baru first semester pakai dah. Jangan marah. Okay. So, ni eh. So, declaration. Katakan you declare value of double. Okay. So, double. Macam ni lah. Double. Jadi kelas satu yang sama macam ni. Monkey. Okay. Tapi you set kan gaji you katakan 1500. Cantik. Tak masalah. Okay. Ini dekat output. Output. Okay. So dekat output bila you display CR. So CR ni kalau you tak ada IO stream, CR you akan error. Okay. So
console output you akan error. Bila you ada baru dia okey, tapi bila you try display default, you akan perasan you dah save lah. Okay, so bila kita run, okay, kita akan tengok dia jadi 1500 tanpa titik perpuluhan. Ha, itu gunanya I.O. Manik. So I.O. Manik ni membolehkan kita forcekan dia. Ha, tapi tak adalah kita tulis je I.O. Manik tu terus ada force. Okay, so you have to include this magic line. Okay. So kalau saya ajar, saya akan kata letak magic line ni sekali sahaja. Selepas declaration sebelum the first input. Sebenarnya so, antara declaration dengan input. Ha, so selepas tu habis declare segala variable, you put this magic line. Okay. So apa magic line ni? Saya pun dah lupa. Saya tak pernah hafal benda tu eh. Tapi you all kena hafal lah. Okay. Ha, so this is the magic line. Okay. To for show the decimal. Okay. Saya rasa you all belajar kot. Okay. To for show decimal. Okay. So bila you letak je benda ni, okay, kalau tadi dia you run, dia tak keluar kan? Okay, saya komen eh. Saya umpama saya delete lah. Okay, umpama saya delete. Okay. So by right, dia tak keluar titik perpuluhan. Nampak eh? So bila saya letak je this line, okay, dia secara automatiknya dia akan sentiasa keluar dua titik perpuluhan. Nampak? Dia sentiasa keluar dua. Kenapa dia sentiasa keluar dua? Sebab kita suruh keluar dua. Kita katakan dia, untuk console output, sentiasa untuk flag show point, okay, sentiasa fix, sentiasa tunjukkan. Tunjukkan berapa, tunjukkan dua titik perpuluhan. Kalau nak jadikan dia lima titik perpuluhan pun boleh. Tak lima. Okay. Tak tahulah you kira apa kan sampai nak lima titik perpuluhan kan. Pun boleh. So by right dia akan keluar lima titik perpuluhan. So kita yang cakap dengan dia. Sebab tu dia keluar. Okay. Okay. Itu kegunaan item money. Copy paste kan kat sini boleh? Oh boleh, tak ada masalah lah. Okay. Ini ada question tak ada eh? Okay. So kita buat je macam mana yang sebenarnya dah siap. So saya just copy paste je. Okay. So yang ni saya biarkan as it. Okay. So boleh compile, kita tengok ada error tak setakat ni. Kenapakah saya punya ni tak keluar? Saya selalu punya ni tak keluar dan saya tak ingat macam mana nak paksa dia keluar. Tu dia. Okay. Tu saya nak tengok eh, dia tak keluar. Okay. So maksudnya itu settle. Okay. Yang get-get ni, apa maksudnya? Buanglah get ni. So you kasihkan. Out. Cuma dia akan jadi leceh sebab you belajar dengan saya sekarang lah. Saya ni jenis orang kata suka benda nanti ada sama jarak eh. Terima lah. Okay. Saya akan copy lah dia sini. Okay. Dia akan jadi masalah kat sini. Banyak orang dia akan biar je kan. Saya akan samakan. Apa tu? Sama dengan dia. Baru saya akan copy. Okay. Siap untuk kita. Dah siap dua benda. Okay. Proses. Proses kita sebab kita ada adjust tadi. Kita copy je sama. So kita punya proses kita kena tukar sebab dalam sudo code dia memang tak digalakkan buat sendiri. Okay. Dia kena ubah-ubah sikit lah. Dia kena jadikan ala-ala apa ni orang putih panggil. Orang putih panggil. Kalau dia tengok sebenarnya ni line coding or Visual Basic. Pakai then-then ni kan. Okay. So untuk yang ni dia tukar lah ni sikit-sikit. Jadi dia kena ubah kecil kan dalam C++. Dan kena ada bracket. Bracket. Okay. Alamak. So yang ni kena tukar lah. Tak ada buat. Tak bracket. Tengok dah salah delete. Bawah. Di atas. Dan tekan enter. Tutup. So itu sebab saya tak suka buat tak sama. Jadi benda dah siap dah cantik. Tapi sebab kena pindahkan ni. Tapi sebab dah memang format dia macam tu kan. So. Pasang. Okay. Okay. Siap. Ini kita dah siap. Sebab selepas tu kita buat. Copy paste saja. Ha,
Ah, kita buat yang ni. Okay. Then ini tau. Yang di sini, di sini. Oh, cut buat apa? Kita. Kita kena adjust lah. Okay, ini tak payah. Tak panjang-panjang lah kan. Okay. Oh, kan. Alamak. Habis kan tak boleh buat apa. Kan tak boleh malas. Sebab dia last kan. Okay. Okay lah. Putuh lah rupa dia kan. So, semua betulkan indentation dia. Bagi cantik. Benda remeh. Makan masa. Okay. Oh, and else can go. Oh, ada lagi bonus. Tak ada bracket. Yalah. Okay, sekejap. Baik. Itu siap lah. Yang bracket dia. Sekejap lebih. Okay. Okay lah. Pompa lagi. Yang ada error ke tak? So, kod kita pun betul. Cantik. Okay. And then, finally, our output. Kita kena ambil by 450 lah. Okay. So, our output. Right here, everything. Alamak. Okay. Yeah. Monthly. Okay. Then, my last copy paste. Okay. And this one, year off. Year off. Okay. Ini tak lari yang buat kerja saya dulu lah. Keinginan untuk melihatkan output saya cantik. And then, this one apa? Total salary. Total salary. Lagi sekali dulu. Takpelah kita adjust sekali dulu. This one. Bonus. Bonus. Bonus sekejap Melayu tu. Pulang halal lah eh. And then this one, total. Okay. Total lah. Ya, ni lah. Okay. Cantik ni. Kita tambahkan sikit. Dulu. Okay. Dah, tak salah. Okay. Jadi dia jadi tak sama juga. Okay. So, last kali kita tambahkan. And so, by completing this, complete lah. Okay. Bagi sama juga. Jadi, dia jadi sama juga. Alright. Project. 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 Oh, as it is. Salah sampai ni. Okay, tak ada error cantik. Okay. Tapi kita buat. Teruan. So, 15. Monthly salary. Okay. Kerja pun 15 tahun. Okay. Dah tak ada 12. Betul lah. Okay. Tambah. Ha, nampak betul lah kan. Okay. Jadi kan. Okay. Tak salah apa. So kalau tak puas hati lagi. Ha, boleh. Ha, cuma tadi lah. Lupa saya nak stress kan. Kenapa kita buat set ni kan. Sebenarnya bukannya untuk keluarkan bidik perpuluhan susah je. Okay. Eh, saya tunjukkan. Buka edah. Dah kita buat. Okay. Kenapa kita pakai IO money and so on tu lah. Okay. So kalau you run this one. Alright. Nanti tadi kita tutup pandai pula. Lagi dia tiga ribu. Dia tiga ribu. Nampak bonus dia tambah 500. Okay. Ini betul tambah. Okay cantik. Nampak tak titik perpuluhan dia tak sama. Perasan tak? Kan? Maksudnya 3,000 dia tiket dia ke depan sikit, dia ke belakang kan? Okay. Then dia nak di macam
Orang kata kalau duit, kalau number kan, biasanya dia align to the right lah. Okay. So macamnya kita nak forcekan titik perpuluhan dia sama. The first one, kita dah forcekan titik perpuluhan dia supaya keluar. Okay, dah cantik. Okay. Yang kedua, kita nak forcekan dia sama. Okay. So untuk sama, kita kena jadikan all the value must be the same. Okay. Maksudnya semua value ni mesti berdasarkan 10 digit. Bukan 10 digit, 10 panjang lah. Ah, 10 panjang. Okay. So kita tambahkan kat depan ni, kita tambahkan set list dia sebagai 10. So why I like to include this sebab kenapa dia 10 sebab dia macam ni kenapa saya ambil nombor 10 sebab nombor 10 ni maksudnya dia nombor 1, 2, 3, 4, 6, 7 ni nombor 8 dot tu yang ke 8 dan ni ke 9 dan 10 faham kan? Sebab tu dia 10 maksudnya nombor paling besar yang boleh saya letak adalah 9,900,999 semuanya 9. Faham eh? Sebab tu saya suka 10. So, sebab saya rasa soalan kita tak pernah melebihi satu data punya. So, kalau dia tak ada kan, dia dapat nombor lebih satu juta tu redo je lah. Takkan ni tak pernah lagi saya rasa kita kira dapat rendah lebih daripada satu juta. Okay. So, kenapa set waste yang ini saya letakkan? Untuk integer pun saya letakkan walaupun tak perlu. Sebab saya nak pushkan dia ke kanan. Saya tak nak dia seorang-seorang berada kat sini. Kalau saya tak letak ni, okay, saya rasa by right dia akan berada di sini. Seorang-seorang je kat sini. Okay. Kita try tengok. Okay. Kita try tengok. Next one. Bila ni ada? 5 tahun, 7 tahun. Okay. Jadi 700. Okay. Penambahan nampak okay. Nampak tak? 7 tu seko-seko kat situ. Okay. Dia seorang-seorang kat situ lah. Tak cantik lah kan. So kalau nak bagi dia sama betul-betul kita nak tukar spacing yang ni ya. Okay. And then kita tambahkan set width juga. Set W maksud stand for set the width. The width of the next variable. Okay. Try run. Boleh betul lah. Jadi kita ya. Ini kita tak try. And this one. 800. 7 lah tadi. Oh, 2 tahun. Ni. So, gaji dia 2,200. Itulah, dia lah. Gaji 2 tahun. Kalau 2 tahun, 150. Okay. Nampak tak? Sekarang titik dia sama. Oh, okey. Saya silap. Yes, saya tak silap. Oh, ni set width saya tak compile. Okay. Compile. Compile again. Okay. Pak. Sekarang dua tu pun berada di belah kanan. Okay. So that's the idea. Okay. So why we use the I.O. money? Satu kita I.O. manipulation. That's why I.O. money. I.O. manipulation sebab kita nak force. Kita nak setkan flag kita. Flag yang mana. Kita ada banyak flag dalam program ni. So flag yang kita nak setkan adalah flag untuk input output system. Dekat dia punya show point. Okay. So apa kita nak buat dengan flag tu? Kita nak dia disetkan sebagai fix. Okay. So berapa banyak kita nak fixkan? Kita nak fixkan precision dia, ketepatan dia kepada 2 decimal point. Okay. Kalau dia nak 5, dia letak 5. Maksudnya selepas dot tu ada berapa number. Okay. So that's the first use. The second use is you will be able to use set width. Okay. So set width ni boleh bagi umpama macam semua nombor tu sebenarnya kita nak display dalam format juta ringgit. Juta ringgit. Okay. Yes, ada 3 minit lebih. Okay. So, sorry for taking your time a bit longer. Seperti yang dijanjikan. So, hopefully you understand. Sebab tak ada siapa, tak ada soalan sedih. Okay. Hopefully you try lah. You already try and you already can answer. Okay. Okay. Itulah. Okay, so next class kita akan try buat the other exercise, question number number 5 I guess. Okay, kita try buat that one. Hopefully kita ada ample time lah. Okay, so that will be all for today. Salam. Thank you, sir. Thank you, sir. Okay.